பேருக்குள்ள இயேசு கோத்திரி சொல்றேன், வணக்கம் சார். எப்படி நல்லா இருக்கா? ஏன் தந்திருக்கிறா? அந்த நாலு வாரம் போய் பண்ணுங்க, மாய்க்கா கட்சி நீங்க போய் பண்ணுங்க, ஏமாத்தி பண்ணுங்க. ஏன் நல்லா இருக்கு? பக்கத்தால் நிறைய ஜெயிச்சுட்டா நீ நல்லா இருக்கு முடியுமா? Saudara saudari saya kata, saya sampaikan teguran, saya tanya apa khabar, dia kata khabar baik. Sebenarnya untuk saya memang khabar kurang baik. Kenapa saya cakap macam tu? Sebab dalam 54 tahun kita sebagai rakyat di bumi ini telah dizalim, ditipu oleh Barisan Nasional. Maknanya jika kita nak baik, nak bahagia pada masa depan, kita akan gunakan undi kita tumbangkan Barisan Nasional. Itulah masa yang ceria. Betul atau tidak? Atau dah ni jauh kaya ke dan dari kaya? Atau warah election peringkat? Nama pekatan rakyat buat peringkat? Atau dah ni nan dari ke? Terima? Apa lah nama pekau kena? Nama sekolah lah? Atau interlock ke terima? Ya, indah saya peringkat? Interlock nak saya peringkat? Awak yang nak cara? Nama samudayam, teman samudayam, kudikaran, nama paria, deh, Najib, ni urungkas, ni urungkas apa mereka? Nangga, atrebara, nangga, nanya sendiri mereka, ni murinci bo, muri ma. Tadi saya kata, jikalau masyarakat yang elit minoriti sebagai kaum India, dia adalah intelok. Dia kata kaum India adalah paria dan juga kaki minum. Tetapi dia lupa. Minta maaflah, Melayu memang lupa, mudah lupa. Siapa kata orang tua yang itu kata Melayu mudah lupa? Dia lupa. Apabila keturunan India datang sini, dia buat jalan, jalan kereta api untuk rakyat sini, membangunkan jalan raya dan lain-lain. Tetapi dalam buku itu dia kata kaum India adalah kelas yang rendah ataupun kaki mabuk. Dengan itu saya tak setuju. Itu adalah satu fitnah dan hina. Kita akan tegur pada beliau dan tarik balik buku tersebut. Tidak boleh ajar dalam secondary school. Boleh ke tidak? Saudara-saudara yang dikasihi, baru-baru ini kita dapat tahu Barisan Nasional bentangkan satu pelanjawan 2012. Mananya untuk hasil kepada rakyat nampaknya canggih, bergula-gula, berbunga-bunga. Kenapa? Kita boleh kata itu dah ada hasil dan faedah manfaat kepada rakyat. Maknanya apabila 2008 rakyat beraninya undi Pakatan Rakyat, dapat 2/3 menafikan Barisan Nasional. Oleh kerana Najib Rosmah terpaksa. Rosmah terpaksa bagi gula-gula kepada rakyat, termasuk lawan dan lain-lain. Kalau bukan sebab Pakatan Rakyat kuat dan juga dia cuba tiru bajet kita. Apabila bajet Pakatan Rakyat telah keluar secara umum pada 3,000 bulan, dia pun ikutlah. Bagilah naik gaji guru-guru, bagilah murid-murid 100, mansuhkan yuran lain-lain. Jikalau bukan Pakatan Rakyat, saya ingat rakyat masih sengsara, masih susah.